Di waktu timbangan mereka di tilau ina baru na yin school oke pan. Jadi tumpuan kita ialah kepada makan, bukannya kepada isu yang lebih penting, yaitu isu pembelajaran. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, di kawasan Kota Belud ini kita masih lagi banyak ketinggalan. Saya tahu daerah Kota Belud adalah merupakan satu daerah yang paling miskin antara yang termiskin di negeri Sabah. Dan negeri Sabah adalah negeri antara yang termiskin di Malaysia. Jadi itu menyebabkan daerah Kota Belud ini adalah antara daerah yang termiskin di Malaysia ini. Sebab itu kita mesti menggulingkan tenaga, bukan saja pihak sekolah ataupun pihak pemimpin seperti saya dan juga wakil-wakil rakyat yang lain, tetapi juga kepada ibu bapa untuk kita sama-sama galas tanggung jawab ini untuk mengeluarkan daerah Kota Belud ini daripada kategori antara yang termundur di Malaysia ini. Walaupun saya tahu apabila saya kata mundur dan miskin ini, ramai juga yang kata kenapa begitu lagi. Betul, kita tidaklah kebulur. Kita bukan kebulur. Kita tidak orang bilang terlalu tersempit sehingga terpaksa minta sedekah. Tetapi sebenarnya potensi Kota Belud ini begitu besar sekali. Saya bagi tahu kepada tuan-tuan dan puan-puan yang saya hormati sekalian, dalam tahun-tahun yang akan datang ini Kota Belud akan berdepan dengan satu potensi yang cukup besar. Walaupun selama ini Kota Belud ini sinonim dengan pembangunan perladangan, getah, penanaman padi, menangkap ikan. Tetapi pada tahun-tahun yang akan datang, dengan adanya komitmen daripada kerajaan untuk membangunkan jelapang padi di Kota Belud ini, para petani nanti akan berdepan dengan satu potensi peluang yang lebih besar untuk meningkatkan pendapatan mereka. Begitu juga dengan bidang perikanan. Kita akan menggunakan metodologi pendekatan yang baru untuk membantu para nelayan menaikkan taraf hidup mereka. Tetapi ada satu industri yang pada saya perlu untuk kita pikirkan bagaimana kita menggunakan industri baru ini untuk membangunkan daerah Kota Belud ini. Industri yang saya maksudkan ialah industri gas dan minyak di persekitaran pesisiran pantai Kota Belud ini. Di persekitaran atau sepanjang pesisiran pantai Kota Belud ini, pihak Petronas dan Shell telah menemui telaga-telaga minyak yang cukup banyak hasil mahsul. Takkanlah Petronas datang ke Kota Belud ini, ambil minyak daripada bumi Kota Belud ini dan hantar saja ke Kimanis ataupun ke Bintulu untuk diproses tanpa ada apa-apa sedikit pun manfaatnya kepada orang-orang masyarakat Kota Belud ini. Sebab itu kita coba untuk minta supaya industri hiliran gas dan minyak ini dibuat di Kota Belud. Fabrication yard ataupun kilang-kilang fabrikasi. Kalau tuan-tuan tahu pelantar minyak di tepi di dalam laut itu, tiangnya sahaja, tiang pelantar minyak itu berharga 40 juta US dollar. Satu tiang hampir-hampir bernilai 100 juta ringgit. Kalau dia ada 4 tiang pelantar itu mempunyai nilai lebih daripada 400-500 juta ringgit untuk membuat pelantar. Takkanlah pelantar ini pun kita tidak boleh kembangkan industri, membuat bengkel, membuat fabrikasi ini di daerah Kota Belud. Tetapi kalau kita bawa pun industri ini ke Kota Belud, mungkin juga tidak akan percaya, kerana modal insan kita masih lagi belum sampai ke tahap untuk kita membuat welding. Saya tahu kalau pergi ke kampung-kampung ada bengkel-bengkel motosikal ataupun bengkel-bengkel yang membuat keluli, pagar besi dan sebagainya, dan welding itu dia orang boleh buat. Tetapi welding yang itu dibandingkan dengan welding itu tidak ada. Patri mementeri welding itu menggunakan teknologi baru dan juga qualification ataupun kelayakan teknikal yang perlu dipersetujui oleh Shell dan Petronas. Kalau kita buat fabrikasi ini di Kota Belud, akhirnya orang-orang Kota Kinabalu
mengisi jawatan di industri fabrikasi ini. Sebab itulah saya minta, saya tahu orang Kota Belud dia mahir dengan kemahiran tangannya. Seni kita halus, kita ada kraft tangan, kita ada budaya, kita ada hasil-hasil tenunan yang begitu halus kan. Saya tahu Kota Belud mempunyai potensi untuk menggunakan kemahiran ini untuk membangunkan Kota Belud. Dan kita akan gunakan kemahiran ini kalau boleh diterjemahkan kepada keupayaan untuk membuat fabrikasi ini tadi supaya anak-anak kita lebih maju di masa-masa yang akan datang. Itu sebabnya saya katakan penyediaan modal insan ini amat penting, dan saya cukup berterima kasih. Walaupun dalam serba kekurangan, pihak guru-guru yang begitu dedikasi, saya tahu pihak PIBG dalam serba kekurangan di daerah Kota Belud banyak lagi kemudahan-kemudahan sekolah yang perlu dibuat, dewan-dewan, astaka, kemudahan-kemudahan pembelajaran yang perlu kita tambah dan sebagainya. Tetapi pada masa yang sama, sementara kita mencari jalan untuk menyelesaikan masalah-masalah ini, saya minta guru-guru jangan patah hati, saya minta PIBG jangan lemah semangat, saya minta ibu bapa jangan kendul semangat. Biarlah walaupun ada kelemahan-kelemahan sedikit sebanyak ini, program-program kita perlu berjalan demi masa depan keluarga kita juga, demi masa depan bangsa dan daerah kita ini. Untuk menyelesaikan semua masalah dalam sekolah, bukan saja SD Kulambai ini, tetapi keseluruhan di Kota Belud ini akan memakan masa. Itu adalah perkara yang tidak dapat dielakkan. Dan bagi pihak wakil-wakil rakyat yang sebelum ini pernah menjanjikan sesuatu, saya paham. Kadang-kadang apabila kita menjanjikan sesuatu, dalam kepala wakil rakyat ini dia memikirkan mungkin dia boleh mendapat belanjawan budget daripada pihak kementerian. Maka itu ataupun dijanjikan oleh kementerian sebelum dia mengumumkan. Tetapi kadang-kadang ada masa-masa dan ketikanya apabila program itu atau proyek itu telah diumumkan, kerajaan menarik balik peruntukan yang telah diberi. Jadi ini bukanlah salah sesiapa, seperti mana yang kata Ustaz tadi, kita mesti berjubah. Kali ini harap-harap kalau ahli parlimen menjanjikan, insyaAllah kali ini saya punya pegawai ada sini, saudara Asli, saudara Idris, semuanya ada di sini, dan saya berharap bagi pihak wakil-wakil rakyat yang lain, terutamanya Datuk Japrin, yang berhormat Datuk Musbah, kalau ada yang saya bagi itu sama lah itu, semuanya calon dan wakil rakyat Barisan Nasional. Jadi tentu ada perempuan. Saya tadi diberitahu oleh pihak sekolah dan PIBG bahwa ada beberapa perkara yang ingin diminta oleh sekolah ini, dan saya minta kalau boleh biarlah dalam bentuk resmi, kerana kalau kita tidak dalam bentuk resmi permohonan itu, kita tidak tahu apa yang sebenarnya diminta. Banyak yang diminta, ada yang dibisikkan astaka, ada bilang dewan terbuka, ada surat yang minta supaya tanah ditimbus di depan padang dan sebagainya. Jadi saya serahkanlah kepada PIBG mana satu yang merupakan keutamaan kepada SK Kulambai ini, kerana saya amat menghargai pertama sekali komitmen yang diberi oleh ibu bapa yang datang pada hari ini, komitmen yang diberi oleh guru-guru untuk menjayakan program sulung PIBG pada hari ini. Apabila saya mengatakan begitu, komitmen itu saya tahu bukan senang. PIBG ini pun kadang-kadang bukan PIBG SK Kulambai lah. Ada PIBG ini lebih teruk daripada parti politik. Kalau bermesyuarat mau pakai topi keledar, pasal mau setumbuk tu, sebodok badan saya. PIBG. Kadang-kadang masalah remeh-temeh. Depan seniman mau jadi hero, mau jadi champion. Nyata kita setuju degau-degau agenda seniman program PIBG terkendala. Lepas tu hasut-menghasut, marah guru tu nyalam, guru tu marah ibu bapa nyalam. Jadi dah. Ni kota SK Kulambai itu. SK Kulambai itu ala-ala memang. Entah tempat yang lain. Jadi sama-sama kita kerja sama PIBG, guru-guru, pihak kepimpinan masyarakat, dan saya minta juga parti besar seperti UMNO ini, kalau ada ahli jawatan kuasa UMNO, ketua-ketua cawangan, kita jangan anggap bahawa
jawatan yang kita pegang itu semata-mata untuk politik saja.